Apa sih halo? Selamat pagi, murek-murek. Selamat pagi, Selamat pagi semua. Hari ini Rabu. Nah, cikgu ajar tajuk cuaca hujan. Tahu hujan tak? Apa itu hujan? Siapa tahu apa itu hujan? Ring, eh? Raining, eh? Okay. Cikgu bagi awak tengok video dulu, ya? Video. Video. Mama! Okay, sekarang kita dengar video dulu ya. Okay, tutup mic, nanti cikgu baru tanya. Cuaca. Cuaca. Cuaca yang kita akan pelajari ada empat. Iaitu panas. Panas. Berangin. Berangin. Mendung. Mendung. Hujan. Hujan. Cuaca panas, berangin, mendung, dan hujan. Bagaimana hujan boleh terjadi? Wap air diserap ke atas menjadi udara. Titisan air membentuk awan mendung. Awan mendung menjadi semakin berat. Lalu, titisan air jatuh ke bumi menjadi hujan. Okey. Okey, ni macam mana hujan terjadi, ya? Yeah? Okey. Mula-mula, okay. Wap air disedut. Lepas tu, okey, yang ini, ya, yeah, wap air disedut ke udara. Lepas tu, awan pun dah penuh. Okey, lepas tu awan akan jadi mendung. Lalu terjadi titisan air. Awan mendung. Lalu bila air sudah penuh di dalam awan, jadilah ada titisan air dan berlakunya hujan. Itu terjadinya hujan. Sekarang ibu bagi awak dengar satu cerita. Bila hujan turun. Mana budak-budak ni tak balik lagi? Dah hujan! Cepat! Kita buat kapal banyak-banyak! Macam mana si aku lipat ni?
Susanti, mari kita balik. Sudah hujan. Iya, yuk. Sebelum hujannya lebat. Ih, orang nak balik macam mana? Habis basah nanti. Saya ada baju hujan. Cantik kan? Asik. Aku juga punya. Tunggu. Jom mari. Itu kapal sudah siap sedia. Jom kita berpari. Oi, apa main hujan tu? Pergi balik. Nak baliklah ni. Ha, cepat. Rose, Rose. Hah? Pergi cari adik-adik kau. Manalah diorang tak balik-balik. Risau, Opa. Baik, Opa. Menyusahkan orang je. Buat Opa risau. Ada tu. Syukur korang dah balik. Habis basah kuyuk. Pergi mandi cepat. Nanti demam. Okey, itu cerita bila hujan turun. Upeng dan Iping. Okey, awak tengok dalam cerita tu, Upeng Iping buat apa? Upeng Iping main hujan, betul tak? Main hujan. Ya, yeah, Upeng Iping main hujan. Lepas tu kawan-kawan dia pun hujan. Main hujan, betul. Boleh main hujan tak? Boleh main hujan tak? Tidak boleh. Tidak boleh. Kalau hari hujan, awak kena duduk dalam rumah. Tidak boleh main. Okey, sekarang saya bagi dengar lagu hujan. Hujan. Okey. Hujan. Ini tanya sama pokok. Jawab angin, apa sebab goyang? Nanti jawab angin, tanyalah awan. Awan nanti kata,
itu lagu Tanya Sama Pokok. Kenapa pokok tu goyang? Kenapa pokok goyang? Sebab angin tiup. Angin tiup, jadi pokok pun goyang. Kalau hari hujan, kita boleh guna apa? Dalam video tadi nampak dia guna apa? Hujan? Guna? Payung. Guna payung. Bila pokok goyang, angin tiup, pokok akan bergoyang. Lepas tu, angin sudah berhenti. Hujan pun turun. Cikgu ada lagi satu ya, lagu hujan. Kita dengar sama-sama. Pakai baju hujan bersedia. Dia lagu hujan. Dia pakai baju hujan. Lepas tu dia cepat-cepat lari. Betul tak? Kalau hari hujan, kita boleh guna payung ataupun... Betul. Boleh juga pakai kasut ni. Betul, Abigail. Terima kasih. Pandai. Betul. Pakai baju hujan. Lepas tu pakai kasut. Betul. Ataupun boleh guna payung. Pandai ya, Abigail. Sekarang cikgu bagi awak buat latihan ya. Tulis nama dan tarikh. Hari ini 18 Ogos. Ini gambar apa? Hari hujan. Dalam gambar tu orang tu guna apa? Abigail, the people use what? Guna apa? Umbrella. Payung. Guna payung. Kalau hujan kena guna payung. Awak warna gambar ni saja ya. Warna cantik-cantik gambar. Warna payung, warna air hujan. Lagi ada anjing. Anjing pun lari ya. Sebab hari hujan. Awak warna gambar sahaja. Boleh tak? Boleh. Bagus. Latihan seterusnya. Tulis nama di atas hari Rabu. Ikan bala. Lepas tu tarikh 18
apa? Cuaca. Tulis semula ayat di ruangan yang betul. Okey, gambar ini hari ini panas atau hari ini hujan? Ini gambar apa yang atas ni? Hujan atau panas? Hujan. Siapa tahu? Hujan atau panas? Hujan, betul. Okay. Awak tulis perkataan. Hari ini hujan. Okay, perkataan itu tulis dalam kotak bawah. Okay, cikgu baca ya. Hari ini hujan. Kami bermain di dalam kelas. Okey, semua kalau hari hujan tak boleh keluar. Awak hanya di dalam rumah atau di dalam kelas. Dalam gambar tu bermain di dalam kelas. Okey, gambar yang bawah. Yang ini gambar cuaca apa? Panas. Cuaca okay, panas sebab ada matahari. Okay, so awak tulis perkataan hari ini panas. Okay, tulis di bawah. Hari ini panas. Kami bermain di luar kelas. Kalau cuaca panas, awak boleh bermain di luar. Okey, boleh tak? Awak boleh warna gambar ni juga. Ya, Abigi. Boleh tak, Abigi? Tak apa, nanti Abigi buat, okey? Okey, later you can do. Okey, nanti boleh buat. Okey? Latihan seterusnya. Okey. Okey, tulis nama, tarikh, cuaca. Okay, cikgu baca dulu untuk awak. Awak boleh tengok. Isikan tempat kosong berpandukan gambar. Okey, yang gambar pertama ni apa? Gambar apa? Hari berangin. Ya, ada budak main layang-layang. Awak tulis perkataan hari berangin. Okey, boleh eh? Gambar yang kedua. Ada matahari. Ada dua orang budak main bola. Okey, yang ini hari cerah ataupun hari panas. Tapi di sana perkataan dia ialah hari cerah. Awak tulis hari cerah. Okay, gambar yang ketiga. Awan dah mula gelap bermacam berwarna hitam. Okay, budak tu pun cepat-cepat lari sebab cuaca sudah mendung. Tulis hari mendung. Hari mendung pun tak boleh main di luar. Cepat-cepat masuk rumah. Okey, gambar yang keempat, gambar apa? Gambar apa ni? Ya, betul. Hari hujan. Okey. Budak tu dia guna payung. Hari hujan. Okay, dia pun cepat-cepat lari untuk balik ke rumah. Okey, tulis perkataan hari hujan. Okay. Yang ini awak tak payah warna, tak apa. Okay. Boleh tak? Boleh? Boleh. Okay, bagus. Bagus lah semua. Okay, latihan yang seterusnya. Okay, buku yang warna hijau. Okay, Bahasa Malaysia 2. Awak buka muka surat 15. Okay, yang muka surat 14 sudah tulis kan? Okay, sekarang yang muka surat 15. Okay. Berangin. Awak. Okay, lukis gambar berangin. Okay, lepas tu tulis perkataan berangin di dalam garis.
kedua barisannya. Okay, berangin. Okey, yang sebelah. Mendung. Lukis gambar awan. Lepas tu boleh warna hitam. Mendung. Mendung awan sudah berwarna hitam. Lepas tu tulis perkataan. Mendung. Okey, cikgu ejen untuk awak ya. Okey, berangin. B E A ber. A N G I N G berangin. Mendung. M E N men. D U N G dong. Mendung. Okey, boleh tak semua? Boleh ya? Okey, bagus. Okey, nanti ada yang tak sempat cikgu hantar dalam grup WhatsApp ya. Okey, semua. Teguti orang. Ma! Ah, boleh ya semua? Boleh faham tak? Boleh. Oh, pandai ya. Okey. Okey, sampai sini untuk hari ini. Okey, terus siapkan awak kerja. Okey, terima kasih murid-murid. Terima kasih semua. Okey, bye-bye. Bye-bye. Jumpa lagi.